Hakee okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petang ini saya didatangi sahabat-sahabat yang bertanyakan kepada saya tentang apa yang bakal berlaku pada 13 Oktober eh hari Selasa depan. Jadi banyaklah banyak WhatsApp, banyak pertanyaan-pertanyaan uh, melalui uh, Facebook Messenger, begitu juga dengan Instagram. Jadi saya mengambil keputusan lebih baik saya rakamlah senang. Eh saya rakam Uh, saudara boleh sebut nama ke? Boleh. Saudara Halim tua akan bertanya soalan-soalan ni dan insya-Allah uh, saya akan cuba menjawabnya. Silakan Saudara Halim. Uh, ya berbahagia Datuk Lokman Nur Adam. Ya. Yeah. Uh, Presiden Laskar Cyber Malaysia. Soalan kami yang sedang ber, berlalu-lalu siang malam pagi petang. Berlegar. Yeah. Ialah Apakah yang akan berlaku pada 13 Oktober ini dan adakah ianya akan menjadi satu tragedi Oktober kepada kerajaan di bawah pimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang menguasai 113 kerusi di Dewan Rakyat manakala kedudukan semasa menunjukkan selaku pembangkang Datuk Seri Anwar mempunyai 109 kerusi di Dewan Rakyat? Datuk Seri Anwar uh, mendakwa mendapat perkenan menghadap yang di-Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah dan di mana di dalam kot dalam itu beliau akan mempersembahkan keterangan lengkap mengenai jumlah majoriti ahli parlimen yang kukuh seperti yang disebutkan sebelum ini okay. jadi silakan Datuk ok pertama sekali saya nak beritahu bahawa temu janji Kebenaran kebawah keba keba duli Yamaha mulia sendiri pada kebahagiaan yang, yang diperlukan agung Untuk Datuk Sya'na Ibrahim mengadap eh, Itu adalah satu perkara yang menjadi tanggungjawab baginda Apabila seorang ahli parlimen Mengaku bahawa dia mempunyai sokongan majoriti eh, Iaitu lebih daripada 112 orang ahli parlimen yang menyokong beliau untuk diangkat menjadi Perdana Menteri maka tuanku memanglah kena kena berjumpa eh? kerana bila tuanku berjumpa barulah tuanku dapat mengesahkan sama ada benar ataupun tidak okay. jadi hari selasa ni lebih kepada satu perjumpaan bukan bererti akan terus tukar kerajaan tidak, eh? pertama perjumpaan dan saya yakin bila perjumpaan itu berlaku Dato Sri Anwar sudah pun bersiap sedia dengan SD yang dikumpul daripada lebih daripada 112 orang untuk mengesahkan bahawa dirinya sudah layak untuk mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri. Okey. Ini lazimlah eh biasanya memang macam tu. Okey. Jadi dengan apa yang dipersembahkan oleh Dato Sri Anwar Ibrahim ...maka apa yang akan berlaku sudah pasti tuanku akan meminta pembuktian. Eh? Pembuktian kalau ikut apa yang telah berlaku pada Februari lalu... ...tuanku telah memanggil kesemua 222 orang ahli parlimen. Tetapi kali ini disebabkan dakwaan itu dibuat oleh Datuk Syed Anwar. Dan Datuk Syed Anwar mengatakan bahawa beliau ada lebih daripada 112... Maka tuanku boleh hanya memanggil lebih daripada 112 orang ahli parlimen yang disenaraikan oleh Dato' Sianobrep. Okey. Kalau ikut jumlah sokongan pembangkang di dalam parlimen hari ini, yang menyokong Muhyiddin ada 113 orang. Okey. Maknanya Muhyiddin ni kerajaan ni hanya ada kelebihan 2 undi. Kalau Datuk Najib tak mengundi dia tak menyokong dia kalau Datuk Zahid tak menyokong maka dia dah tinggal 111 hilanglah kerusi Perdana Menteri itu ok jadi kalau misalnya uh, Anwar mengatakan dia ada 122 contohnya eh, saya menjangkakan bahawa jumlah ahli parlimen hari ini yang menentang Muhyiddin ada 109 ini berdasarkan kepada pengundian yang telah pun berlaku. Dua kali eh. Dua kali jumlahnya sama, 111 menyokong Muhyiddin, 109 tidak menyokong. Jadi saya rasa kekuatan Anwar ialah 109 tolak 6 orang daripada bersatu ataupun pejuang. Eh, parti pejuang. Maknanya Anwar lebih kurang ada 103. Kalau Anwar boleh dapat 19 daripada UMNO, eh, maka dia ada 122. So saya menjangkakan yang daripada AMNO ni ada 19 orang. itu yang datang figure 122. Okey. Ini pertama. Kemungkinan juga ada 4 orang daripada kumpulan Azmin Ali ya, eh? 9 orang yang melompat daripada PKR menyokong Azmin, kemungkinan juga 4 orang ni akan bersama menyokong. Jadi Anwar boleh dapat lebih kurang tambah lagi tu dah jadi 126 Okey, berapa pun jumlah eh, uh, tak perlu nak panik eh, tak perlu nak panik kerana akhirnya diputuskan oleh baginda tuanku Okey, bila tuanku panggil kalau Anwar cukup kerusi sekalipun ini kelebihan sistem pemerintahan dia raja kalau Anwar cukup kerusi sekalipun tapi uh, tuanku tak nak dia jadi Perdana Menteri maka uh, boleh berlaku beberapa keadaan eh pertama sama ada tuanku merestui dan membenarkan peralihan kuasa secara pintu belakang sekali lagi yang sudah pasti akan berlaku pelbagai pertikaian. Kalau kita tengok itu hari bila tuanku benarkan uh, peralihan kuasa melalui pintu belakang kali pertama berlaku pertikaian peti kan eh, tetapi setidak-tidaknya yang pertama itu berlaku selepas Tun Mahathir meletak jawatan. Kan? Kali ini uh, Muhyiddin tak meletakkan jawatan. Okey. Uh, jadi saya nampak eh, ini ini apa yang saya baca. Saya bukan Pak Nujum tetapi yalah kita ni orang politik ni kadang-kadang kita ada daya takulan eh kita boleh predict uh, what is going to happen. So I predict tuanku takkan takkan apa ni uh, tidak akan menerima Anwar menjadi Perdana Menteri. Ini apa yang saya punya rasa kata orang-orang lama -orang eh, saya punya rasa. Jadi, ada kemungkinan besar parlimen boleh dibubarkan. Tetapi kalau parlimen nak dibubarkan dalam keadaan kita berhadapan dengan COVID, saya rasa tuanku ni antara orang yang cukup careful eh bab ni. Itu hari pun bulan Februari bila berlakunya uh, peletakan jawatan Tun Dr Mahathir yang menyebabkan kerajaan uh, tidak ada sementara eh maknanya ada perdana menteri interim saja tak ada perdana menteri yang sebenar antara sebab uh, beliau tidak mengadakan pilihan raya... ialah kerana nak mengelakkan daripada berlakunya uh, apa yang dipanggil sebagai penyebaran covid ini eh dia tak nak pilihan raya itu menjadi punca kepada Uh, lagi hebat penyebaran COVID. Jadi saya mu, saya merasakan eh, sekiranya Anwar benar-benar cukup kursi sekalipun kemungkinan besar tuanku akan mengambil pendirian untuk melantik seorang interim prime minister. Eh? Interim prime minister dan kemudian bila tempoh uh, 6 bulan tu berakhir bila keadaan covid tu dah dah mula okey Maka ianya kita boleh buat pilihan raya ketika itu. Eh, jadi tak semestinya akan terus uh, berlakunya pilihan raya. Eh? Okey. Siapa akan jadi perdana menteri? Ah, ini ini kena faham eh. Kuasa mutlak kepada tuanku. Dia boleh lantik Mahathir jadi perdana menteri. Dia boleh lantik Muhyiddin jadi perdana menteri interim. Dia juga boleh lantik Anwar jadi perdana menteri interim. Atau dia boleh nanti Datuk Najib menjadi Perdana Menteri Interim. Eh, terpulang kepada dia. Siapa yang dia suka, kan? Ha. Tapi kalau misalnya Anwar uh, sudah cukup jumlah bilangan, uh, saya nampak eh, sepatutnya memang Anwar lah yang nak kena angkat sumpah menjadi Perdana, akan menjadi Perdana Menteri Interim kan dan saya rasa tak perlu nak bimbang kerana kerana kuasa tu masih di bawah tangan tuanku. Maknanya kalau masa dalam tempo uh, dia menjadi perdana menteri interim ni, dia uh, buat suka hati dia eh, macam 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 apa yang Muhyiddin buat ni, eh, menekan pimpinan-pimpinan amno, -pimpinan membuli kita dan sebagainya kan. Jadi kalau dia buat perangai yang sama, tuanku anytime boleh buat bukan lantikan baru boleh nak buat snap election pun boleh ha. so bagi, bagi saya bagi saya kalau misalnya Anwar ni dilantik menjadi Perdana Menteri betul-betul macam Muhyiddin di Angkat Sumpah ada banyak implikasi dia lah eh, pertama sekali Uh, Akaumbi AKO UMBI AMNO ni sudah pasti tidak bersetuju untuk AMNO menyertai dalam sebuah kerajaan di dalamnya ada DAP. Kalau kita tengok Anwar kata dia ada 122 kerusi dan kalau dia boleh tarik hanya 100 uh, eh hanya 19 orang daripada UMNO maknanya dia akan mengekalkan 42 orang DAP di dalam kerajaan tersebut. Kan? Right? Uh, kalau kalau kata pun dia nak buat apa ni apa ni? Kalau kata pun dia nak buat uh, benda ni eh. Kalau dia nak buat apa ni minta nak minta supaya orang reda keadaan eh. Eh. Lepas tu apa yang dia boleh buat ialah dia boleh boleh minta supaya DAP tidak berada di dalam kerajaan. Ha, itu ada kemungkinan besar boleh meredakan tidak berada di dalam kabinet tidak berada di dalam kabinet eh maknanya kabinet tu nanti mungkin ada orang UMNO mungkin ada orang PKR aa, mungkin ada orang amanah tapi tak ada orang DAP ha ini mungkin akan meredakan keadaan tetapi kalau betul, -betul lah berlakunya pembentukan kerajaan bersama dengan aa, DAP ni Uh, ianya akan memberi kesan yang sangat dahsyat eh silat-silat bulan pilihan raya yang ke-15 dengan amno sekali hanyut eh, ini apa yang saya jangkakan lah. ok ada soalan lain uh, seterusnya Datuk <coughs> ada di antara kita yang berpendapat uh, muafakat nasional yang dimeterai oleh amno dan juga PAS akan terkubur sekiranya AMNO menyertai uh, kerajaan yang akan di yang kononnya akan di, akan berlaku kerajaan baru. Jadi apa pandangan Datuk mengenai perkara ini? Okey, bagi saya terkubur tak terkubur ni bergantung kepada PAS. Kan? Eh? AMNO ikhlas menandatangani piagam bersama dengan PAS. Tapi selepas AMNO mewujudkan muafakat nasional bersama dengan PAS PAS telah mengambil keputusan untuk bersama dengan Muhyiddin di dalam Perikatan Nasional jadi kita tak boleh nak salahkan sesiapa tulik tuning jari siapa salah ini tak akan membawa ke mana tetapi way forward eh kalau PAS memikirkan soal masa depan PAS PAS akan lebih untung jika bersama dengan AMNO. eh sekurang-kurangnya 18 kursi yang PAS bertanding dulu kita tak kacau kawasan-kawasan macam Johor, Melaka, tempat-tempat yang tidak ada calon PAS menjadi ahli parlimen. Yang kita kita di Johor ni uh, contohnya sudah pasti kita akan beri sedikit eh, sebagai sebagai dasar persahabatan kita uh, sesama dalam satu pakatan sudah pasti kita akan bagi kursi kepada PAS untuk bertanding. Maknanya busuk-busuk pun PAS akan bertanding kurang-kurang pun 30 kursi yang mampu menang. Uh, bukan macam yang Uh, kita bagi dia 40 kursi tapi kursi semua tak boleh menang pun tak guna kan maknanya 30 kursi yang mungkin mampu menang jadi bagi saya eh, sekarang terpulang kepada PAS kalau PAS lebih selesa bersama dengan Tan Sri Muhyiddin maka UMNO tak boleh buat apa-apa kalau PAS nak meninggalkan UMNO meninggalkan muafakat nasional eh tapi saya yakinlah saya yakin tuan guru Haji Adi dia orang lama dalam politik dia boleh membuat uh, penilaian yang baik kan saya yakin PAS akan tetap bersama dengan AMNO dalam PRU ke-15 uh, seterusnya datuk kita nak tahu pula bagaimanakah pula ianya memberi kesan kepada kerajaan uh, negeri Sabah yang baru terbentuk sekiranya uh, satu sepakatan atau satu uh, gabungan baru terbentuk selepas pertemuan uh, pada 13 Oktober ini bagaimana akan memberi kesan kepada kerajaan negeri Sabah yang baru ditubuhkan saya rasa tak banyak kesan tak banyak kesan kerana kedudukan uh, contohnya uh, kita ada 14 kursi DAP ada 6 Okey. UMNO ada uh, BN ada 14 DAP ada 6 Maknanya ada, uh, 20, ada 20 kerusi ada du, 20 kerusi Bersatu tolak tepi lah Bersatu tolak tepi Bersatu dah pasti Tidak akan ada lagi bersatu dalam Sifir UMNO selepas 13 Jadi Oktober Sabah akan ada ketua menteri yang baru uh, Tidak semestinya Tidak semestinya eh Tidak semestinya uh, Bergantung juga eh, Dengan dengan UMNO ada 14 Warisan ada sembilan Eh sorry Warisan ada dua puluh sembilan Campur dengan Dua puluh sembilan campur dengan DAP kan Okey kalau misalnya warisan mengambil keputusan untuk bersama dengan kerajaan baru maka ada kemungkinan besar uh, akan tukar kerajaan balik eh? itu sebab saya cakap jangan terlalu happy ini ini punca dia kerana kita tidak bertanding di semua kursi dan menyebabkan kita hanya menang 14. Kalau kita bertanding semua kursi, kalau kesan. kalau kita bertanding semua kursi, kita uh, memenangi lebih daripada separuh daripada uh, 73 kursi itu. Maknanya kita menang uh, 37 ke, Amno uh, eh? saja menang 37 ataupun BN saja menang 37, maka sudah pastilah kedudukan kita stabil eh tukar kerajaan pusat pun tak memberi kesan kepada kerajaan negeri Jadi kerajaan negeri ketua menterinya bersatu bersatu tidak akan lagi menjadi kerajaan negeri Sabah so, itu sudah pasti juga kerajaan negeri, negeri sama ada siapa yang abdal akan patah balik semula menjadi menjadi ketua menteri uh, ataupun uh, mungkin daripada amno pun tidak mustahil Cuma jangan kita pergi panjang sampai ke tahap tu, sebab saya melihat bahawa uh, movement pada pada 13 bulan Oktober ini lebih kepada movement uh, untuk ke arah pembubaran Parlimen. Maknanya saya Husnul Zon saya bersangka baik bahawa MP-MP Amno -MP yang hari ini memberi sokongan pada Anwar lebih kepada nak pastikan kerajaan Muhyiddin ditumbang, menghentikan pembulian tetapi dalam masa yang sama bila menghadap tuanku mereka tidak akan menyokong Anwar eh? akibatnya Anwar tak cukup sokongan 112 Muhyiddin sudah hilang sokongan 112 maka kerajaan itu secara otomatiknya hang parlimen jadi dalam keadaan hang parlimen ni maka tuanku boleh melantik interim prime minister atau mengambil risiko mengadakan pilihan raya tapi saya tak nampak lah tuanku akan ambil risiko mengadakan pelan Okey um, Apakah pandangan menteri-menteri AMNO um, menteri -menteri dan juga bersamaan dengan pandangan grassroots di bawah mengenai apa yang dilihat akan bakal berlaku? Adakah kedudukan AMNO akan lebih baik bersama dengan Datuk Sri Anwar atau untuk terus berada bersama dengan Tan Sri Muhyiddin di bawah kerajaan sekarang? Apa pendapat okay. itu? Pandangan Menteri UMNO keseluruhannya saya tidak pasti. Tapi saya tahu seorang Menteri, Sabso Nasara, bersedia untuk meletakkan jawatan daripada kerajaan dan menghentikan pembulian yang dibuat oleh Muhyiddin Yassin. Setakat ni saya tahu ada seorang menteri lah Orang dalam UMNO Yang berani buat benda ni Maknanya dia tak kisah jawatan dia Dia sanggup Dia sanggup berhenti Tarik diri daripada menyokong kerajaan Perikatan Nasional Yang lain saya tidak tak berani komen Sebab Belum dapat maklumat Saya baru dapat maklumat seorang je ha. Tapi saya saya harap eh, Bila Bila MT bersidang nanti Kalau MT memutuskan Kita keluar daripada Perikatan Nasional Kalau boleh biarlah semua Ahli-ahli parlimen dan juga semua menteri dan timbalan menteri termasuk pengurusi GLC sama juga menarik diri daripada kerajaan perikatan nasional barulah kerajaan tu boleh tumbang barulah kita akan boleh ke arah uh, parlimen dissolve kan? ataupun pembubaran parlimen tak semestinya perlu diadakan pilihan raya dalam masa terdekat maknanya tuanku boleh guna boleh bicara dia dia boleh gunakan macam mana dia lantik uh, Tun Mahathir sebagai interim prime minister dia boleh juga guna kaedah yang sama eh saya saya tengok akau umbi eh umbi senang akau umbi nak amno berjalan bersendirian eh aku umbi tak mau bersatu dan akau umbi juga tak mau amno bekerjasama dengan PKR sebenarnya lebih kepada DAP lah kan ha, kalau setakat Setakat PKR ni mungkin kawan tak bising sangat Tetapi sudah pastilah Orang-orang eh, Melayu khususnya Mereka sukar untuk uh, menerima DAP Jadi Datuk hari-hari yang ditunggu Kini telah semakin hampir Agak-agaknya uh, Adakah kita berada Akan berada dalam keadaan yang lebih baik Daripada kerajaan yang ada sekarang ataupun yang sebaliknya akan menjadi satu ingawan igawan rakyat Malaysia waktu ini pada pandangan Datuk adakah episod ini hanya akan berakhir begitu sahaja di pihak Tun Mahathir apakah agaknya sedang dilakukan di pihak ini agaknya apakah sedang mereka lakukan Secara peribadi bagi saya riwayat politik Tun Mahathir berakhir. He will not be the ninth prime minister. Tu hampir pasti. Eh. Dan saya rasa Tun Mahathir ni dia dia akan menamat kerjaya politiknya dalam keadaan yang sangat hina. Eh. Sebab kita bagi dia peluang, dia rosakkan peluang ni dan akhirnya dia dikenali sebagai seorang pembohong. Dia dikenali sebagai seorang yang tidak menunaikan janji. Dia dikenali sebagai Melayu yang sanggup bersekongkol Dengan DAP untuk memusnahkan parti dia sendiri So bagi saya kerja politik dia dah berakhir kan? Aa, saya nampak juga eh, Aa, Kalau nak tanya dengan saya mana lebih baik Di bawah Anwar Ibrahim atau di bawah Muhyiddin Yassin Kita tak pernah tengok lagi Anwar macam mana Eh, kita tak pernah tengok Anwar macam mana jadi tapi yang pasti bagi saya lah eh ini berdasarkan pengalaman saya. Saya pernah bersama Anwar, saya pernah bersama UMNO dan saya juga pernah bersama dengan Muhyiddin di dalam AMNO. Bagi saya Anwar ni satu kelemahan dia. Dia punya aktiviti luar tabii dia. Ya. Okay? Tapi dari segi dia menjaga orang politik, dari segi sifatnya yang populis, kan? Eh, bagi saya saya tak nak dia jadi Perdana Menteri kerana kalau dia jadi Perdana Menteri dia perform kan? Eh? dia populis, orang populis ni apa rakyat nak dia buat kan? Eh? implikasi daripada apa yang dia buat tu dia belakang cerita so dalam short period mungkin dia akan dapat sokongan daripada rakyat kan? Eh? berbanding dengan Datuk Sinajib eh? Datuk Sinajib contohnya eh? dia bukan bukan seorang yang populis dia buat apa yang baik untuk negara. Contohnya, kalau nak kira dari segi populariti, rakyat ni tak nak sebarang cukai. Tapi dia tahu bahawa kadar kebergantungan kita pada petroleum tu terlalu tinggi 2014, eh, 2000, 2009. Jadi, dia bila dia ambil alih 2009 tu, dia diversify kita punya source of income. Dia cuba memperbagaikan. Dan akibat dia ada Eh contohnya bila dia melaksanakan GST, bila dia membuat rasionalisasi subsidi. So benda ni kalau rakyat tak faham, eh kalau rakyat tak faham, rakyat akan marah. Tapi dia tak peduli benda ni. Yang penting dia tahu bahawa GST tu baik untuk negara. Kan? Baik untuk menjana pendapatan negara. Dan ianya boleh mengelakkan kita daripada ditimpa malapetaka ketika kita berhadapan dengan musibah. Contohnya, 2014, harga minyak dunia jatuh. Tapi disebabkan kita ada GST. Dia cover. Dia cover kerugian, kehilangan kita akibat daripada kejatuhan harga minyak dunia ni. Jadi, bagi saya, Anwar ni orang yang dia akan ikut apa yang rakyat nak. Dalam mentadbir negara ni kita tak boleh 100% ikut rakyat. Ini ini, ini kita kena faham. Ada kalanya kita kena buat sesuatu yang tidak popular tetap, tetapi baik untuk negara. Ha, cuma malangnya rakyat Malaysia ni bila dia dengar fitnah-fitnah tuduhan-tuduhan ke atas Datuk Najib tahun 2018 dan sebelumnya dia orang percaya terus. GST bagus, bila dimomokkan GST tak bagus GST menindas rakyat dan sebagainya mereka percaya akibat dia ha, sendiri mo ingatlah ah ha, 22 bulan sendiri jadi merana apa subsidi yang Datuk Seri bagi habis dirampas kan ekonomi negara menguncup pertumbuhan dia bursa saham Kuala Lumpur menjunam so benda-benda ni yang kita akhirnya terpaksa terima akibat daripada kita fikir apa yang kita nak apa yang baik untuk di kita di mata kasar kita kan ha, kita tak fikir benda yang lebih mendalam study apa tak lagi kan nak buat research ke nak buat study kan contohnya macam Mahathir kata hutang kita makin lama makin banyak main percaya je kan kalau kita ada otak sikit kita berfikir kita buat research kita buka data bank negara sudah pastilah kita tak kena tipu ha, ada orang kata bahawa kita ni negara yang menuju ke arah kebankrapan sedangkan 2017 kita negara nombor 3 pertumbuhan ekonomi tertinggi di dunia. Kan? ini akibat dia kan. Itu sebab saya secara peribadi eh saya secara peribadi bagi saya kalau Anwar jadi perdana menteri lambat laun lambat laun ah kekuatan amno tu akan merosot. Sama jugalah kita tengok yang tak cerdik macam Muhyiddin jadi perdana menteri pun kan kekuatan amno juga merosot. Kan? Apatah lagi kalau orang yang cerdik sikit daripada Muhyiddin ni kan ah ha. ini ini benar identiti aku cakap ni ha nak terima terima tak terima sudah tak ada masalah kan but you just wait and see this thing will happen Baik, itu saya bagi pihak kawan-kawan dan rakan-rakan mengucapkan terima kasih di atas jawapan-jawapan walaupun ber, walaupun ada yang mungkin menjolok mata tetapi saya rasa jawapan yang berani dan munasabah sekian السلام عليكم ورحمة الله وبركاته